yang dirahmati Allah sekalian. Apa yang dikatakan main-main dengan Quran? Yang dikatakan main-main dengan Quran ialah apabila kita tinggal benda yang Allah suruh. Bila kita buat benda yang Tuhan larang, kita main-main dengan Quran. Benda yang Allah suruh kita tak buat, benda yang Tuhan larang kita buat, kita main-main dengan Allah. Dalam surah An-Nur ayat 31 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ إِلَى آخِرِ آيَةٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Allah sebut dalam ayat itu, kata dia, jangan sekali-kali kamu tayang perhiasan kamu. Ayat ni Allah turunkan untuk orang perempuan. Allah kata dekat orang perempuan, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ. Jangan sekali-kali kamu tayang, kamu tunjuk perhiasan kamu. Di dalam tafsir ayat-ayat hukum Muhammad Ali Sabuni, dia jelaskan yang dimaksudkan dengan perhiasan orang perempuan ni apa. Dia kata dua. Yang pertama, perhiasan zahir. Perhiasan yang boleh dipakai, boleh ditanggai. Tak boleh piduk tayang. Saja pakai rantai labuh, piduk tayang ke orang. Tak boleh. Dan makna yang kedua, perhiasan ialah badan orang perempuan tu sebenarnya perhiasan. Orang perempuan ni Allah takdirkan fitrah mereka. Mereka ada tempat-tempat yang menjadi perhiasan pada badan mereka. Tempat-tempat yang menjadi perhiasan itu jangan tunjuk ke orang. Kemudian diperkukuhkan lagi ayat tu, Allah kata وَلْيَضْرِبْنَا بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Dan hendaklah orang perempuan labuhkan tudung yang dia pakai hingga tutup bahagian dada dia. Ini perintah Allah dalam Quran. Ini termasuk di dalam ayat hukum dalam Quran. Orang perempuan wajib kena menutup aurat. Maka hukum menutup aurat itu, hukum dia wajib. Maka hukum mendedahkan dia adalah haram. Maka ini soal hukum. Tiba-tiba kita kata ni benda ni titik bengik. Benda ni kecil aja. Tak ada duk cakap banyaklah benda kecil-kecil ni. Bolehkah kita cakap nada nak main-main hukum Tuhan macam tu? Tak reti jangan cakap. Tak reti jangan cakap. Ini soal agama. Kita kalau silap bercakap soal ekonomi tak apa. Pasal kita silap cakap soal ekonomi, habis-habis sangat saham dia tu. Tu aja. Tapi kalau kita silap cakap soal hukum dalam agama, agama kita jatuh. Na'udzubillahi min zalik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Islam agama yang kena belajar. Kena belajar. Imam Asy-Syafi'i kata kalau nak belajar sebelum jadi ketua. Imam Syafi'i kata kalau nak belajar tentang Islam sebelum jadi ketua. Dan jadi ketua tak dan belajar dah. Tak dan dah. Dah kita jadi ketua nak turun main masjid Kampung Jelutong ni tak dan. Tak dan main lah. Nak main, nak duduk, nak bersila, nak dengar ni tak dan lah. Pasal apa? Pasal sibuk. Sibuk macam-macam program duk ada. Tak dan nak main mengaji agama. Kalau nak belajar sebelum jadi ketua. Kita sebelum jadi ketua pun tak belajar. Dah jadi ketua lagi tak dan belajar. Maka akhirnya kita selalu buat silap bila bercakap tentang soal agama. Maka surah Ad-Dukhan Allah Subhanahu wa taala bagi ingat kepada kita bahawa Quran adalah satu kitab yang tidak boleh main-main. Kalau main-main Allah cerita akibat dia. Kata Allah, fartaqib yauma ta'tis samaa'u bidukhanin mubin. Tunggu, Allah akan bawa mai kabus yang menutupi alam ini. Yaghshan nas, semua manusia kena. Hadza azabun alim. Ini azab yang pedih. Apa penyakit yang ada dalam hati dia pun tak tahu. Yang dia tak suka dengar. Kalau dengar kata Allah kata, tahu apa ke? Apa penyakit yang duk bersarang dalam hati ni? Sepatutnya sebagai orang Islam, sebagai orang yang beriman kepada Allah, bila kita kata ni Quran kata ni, dengar ustaz baca, betul tak betul? Kita balik sekali lagi buka Quran, baca sendiri. Kok ustaz ni dia main jual minyak angin malam ni. Balik buka baca sendiri. Surah Ad-Dukhan ada dua pendapat.
Ibnu Mas'ud, dia kata cerita Ad-Dukhan ini, dia kata adalah cerita yang dah jadi zaman Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada orang-orang kafir Quraisy. Orang kafir Quraisy tak mau ikut dakwah dia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam habis daya upaya dah nak ajak orang kafir Quraisy ni supaya terima Islam. Depa tak mau terima, depa lawan pula Nabi Muhammad. Sampai Nabi pun tak tahu nak buat macam mana dah. Nabi doa kepada Allah, ya Allah, takdirkanlah kemarau kepada mereka seperti mana kemarau yang menimpa Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam doa macam tu, kafir Quraisy kena kemarau. Dalam tafsir Ibnu Katsir dia kata kena kemarau sampai ke peringkat kafir Quraisy terpaksa makan bangkai. Menatang yang dah mati 3 hari dah, depa pergi pegang mamah makan kerana tak ada benda nak makan. Dan pada ketika itulah kafir Quraisy melihat awan yang ada di depan mereka ni seperti ad-dukhan, seperti kabus yang menutupi pandangan mereka. Kemudian Ibnu Abbas pula kata, dia kata, ayat surah ad-dukhan ini bukan cerita tentang ad-dukhan yang sudah turun kepada orang kafir Quraisy zaman Nabi. Tetapi ad-dukhan yang disebutkan oleh ayat itu menceritakan tentang tanda besar kiamat. Sebelum kiamat, alam ini akan penuh dengan kabus, kata Ibnu Abbas. Mai pula satu ulama lagi nama dia Mujahid. Kalau kita rajin duk buka dalam tafsir Quran, kita jumpa waqala Mujahid, dan berkata Imam Mujahid. Mujahid dia ambil jalan tengah. Dia kata tak, sebenarnya ad-dukhan yang disebutkan dalam ayat itu dua-dua sekali. Dia kata ad-dukhan pernah turun kepada kafir Quraisy pada zaman Nabi dulu, dan satu lagi ad-dukhan ialah satu tanda besar kiamat yang akan turun sebelum berlaku kiamat. Apa alasan Mujahid? Dia kata pasal dalam ayat tu Allah kata fartaqib. Fartaqib bermakna fantazir, tunggu. Tuhan kata tunggu, yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin. Akan mai satu hari, pada hari itu Allah perintahkan langit bawa mai kabus di dalam alam ini. Maka kata Mujahid, sebenarnya yang dikatakan ad-dukhan itu ialah alamat besar berlakunya kiamat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apapun cerita, sekarang kita sedang menghadapi masalah itu. Kita sebagai orang Islam yang membaca Quran, yang membaca hadis Nabi, bila tengok kejadian macam ni, kita kena balik satu. Allah kata, hadza azabun alim. Ini azab yang sangat pedih. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam satu hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Allah berfirman dalam hadis qudsi itu, kata dia, falaula masyayikhu rukka wa syababun khusya wa atfalun rudda wa bahaimu rutta la ja'altu as-samaa'a min fawqikum hadida wal arda safsafa wat turaba ramada wa lama anzaltu minas samaa'i qatrah. Allah sebut dalam satu hadis qudsi, kata dia, kalaulah tidak kerana atas dunia ni masih ada masyayikh, orang tua-tua, rukak yang duk rokok sembahyang. Tuhan kata kalaulah atas dunia ni tak ada orang tua-tua yang masih ingat masjid nak main sembahyang, wasyababun khusyak, kalaulah atas dunia ni tak ada budak-budak muda yang khusyuk beribadah kepada Allah, wa atfalun rudda, kalaulah atas dunia ni tak ada budak-budak yang duk isak susu mak dia, kalaulah atas dunia ni wa bahaimu rutta, tidak ada binatang yang gemuk-gemuk, la ja'altu as-samaa'a min fawqikum hadida. Allah kata aku dah ubah dah langit tu, biar langit jadi hadid, jadi besi semua sekali. Jerubu ni sikitlah. Tuhan kata kalau nak ikut aku, aku nak ubah langit ni bagi jadi besi. Biar